Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan melakukan persembahan produk berkenaan tugasan dua morfologi iaitu pembentukan perkataan baru dan juga isu kesalahan kata dalam sudut morfologi. Saya akan mendalami satu persatu yang terdapat di bawahnya. Mari kita mulakan. Mari kita mendalami isi kandungan yang terdapat di dalam pertugasan ini. Pertama sekali, saya akan memperkenalkan diri saya dahulu. Dan yang kedua, pembentukan perkataan baru yang di bawahnya mempunyai bentuk kata asli, bentuk bahasa pinjaman. Dan yang ketiga, isu kesalahan kata dari sudut morfologi yang terdapat dalamnya iaitu dialek dan juga pencampuran kod. Izinkan saya memperkenalkan diri saya dahulu. Saya Muhammad Syafiq bin Mazli, 20241624 dan PISMP Ogos saya merupakan option Bahasa Melayu. Sebelum kita mendalami satu persatu berkenaan tajuk-tajuk yang ingin dikupas, alangkah baiknya kita mengenali pengena pengenalan terlebih dahulu, iaitu perkataan baharu muncul maupun dicipta untuk mendukung konsep, benda, proses, keadaan atau kejadian baharu yang digunakan oleh masyarakat pengguna bahasa, menurut Nik Safiah Karim, tahun 2015. Ia merupakan perkataan baru yang muncul disebabkan oleh beberapa faktor. Terdapat yang terdapatnya iaitu perkembangan teknologi, perubahan sosial dan budaya, pengaruh media sosial, pinjaman kata dan juga globalisasi. Pertama sekali, perbetulkan perkataan baru. Baiklah, dalam bahasa Melayu, kita mempunyai 24 bunyi bahasa asli bahasa iaitu 6 vokal dan 18 konsonan yang terdapat di sini iaitu A, E perpet, E taling, I, dan juga u. Di sebelahnya kita dapat lihat uh, satu simbol-simbol yang mewakili huruf-huruf vokal yang tersebut. Kita sudah mengenali vokal-vokal yang terdapat dalam bahasa Melayu mempunyai enam iaitu a, e berperper italik, i, o dan u. Keenam-enam vokal ini merangkumi tiga vokal depan, satu vokal tengah dan dua vokal belakang. Jadi jenis, jenis vokal dapat ditentukan berdasarkan kedudukan lidah, ruang udara, antara bahagian lidah yang terlibat serta kedudukan bibir. Seiring dengan kedudukan lidah, ruang udara juga boleh dibahagikan kepada empat kategori iaitu sempit, separuh sempit, separuh luas dan luas. Bahagian lidah yang terlibat pula terbagi pada tiga bahagian iaitu depan, tengah dan juga belakang lidah. Mari kita lihat kedudukan lidah dan darjah keterbukaan mulut apabila bunyikan huruf vokal. Saya akan ambil satu huruf vokal, satu contoh huruf vokal iaitu huruf O. Kita lihat huruf O berada di belakang lidah dan juga kedudukan mulut untuk huruf o iaitu separuh sempit dan bentuk bibir apabila kita lakukan huruf o dia akan berbentuk huruf bundar, bentuk bundar iaitu o nampak di sini bentuk bundar dan di sebelah kanan kita lihat gambar rajah kedudukan lidah dalam menyanyikan huruf vokal ini merupakan susunan bagi kedudukan lidah apabila kita membunyikan huruf kedudukan lidah kita berada di mana contohnya huruf i e pepet. Ipepep berada di separuh sempit uh, hadapan. Bila kita menyebutkan huruf tersebut, ia berada di, uh, di tengah lidah. Contoh perkataan vokal bagi A, E, I, O dan U. Kita lihat, Saya akan ambil satu contoh huruf iaitu huruf I. Di awal perkataan, kita dapat lihat huruf, uh, perkataan ikan. Di tengah perkataan terbuka, kita dapat lihat risiko. Di tengah perkataan tertutup, kita lihat pintu dan di akhir perkataan huruf uh, perkataan cerai terdapat huruf i. Kita menelusuri tajuk ini dengan mengenali huruf konsonan. Hanya 10 huruf awal konsonan hadir yang hadir pada awal, tengah dan akhir perkataan iaitu p, t, k, m, n, ng, s, h, r dan l. Uh, dan juga huruf konsonan n, y, w dan y tidak pernah terdapat dalam akhir perkataan. Dan yang ketiga kita dapat lihat konsonan B, D, G, C dan J hanya berada pada akhir perkataan dalam perkataan pinjaman. Misalnya kad, hat, bag, coach dan college. Taburan konsonan asli bahasa Melayu mempunyai 18 huruf konsonan asli bahasa Melayu yang terdapat di dalamnya. Saya akan ambil satu contoh huruf konsonan iaitu huruf S. Di awal kata terdapat uh, boleh dilakukan huruf sapa. Di tengah kata kita boleh lakukan perkataan kisar dan di akhir kata kita dapat lakukan uh, perkataan lipas di hujungnya. Diftong. Diftong merupakan gabungan dua suara vokal yang terdengar sebagai satu suara tunggal. Bunyi diftong terhasil apabila bunyi vokal yang hadir selepas bunyi vokal sebelumnya menggeluncur Ke arah vokal yang mula-mula hadir tanpa menunjukkan sebarang puncak kelantangan. Terdapat tiga diphthong iaitu I, au dan oi. Pertama, I. Hadir pada tengah dan akhir perkataan. Tidak boleh berada di awal perkataan. Contohnya, pandai, air dan badai. Yang kedua, iaitu au. Boleh hadir pada awal, tengah dan ah akhir perkataan. Boleh diberada di mana-mana. Contohnya, aurat, maulana dan juga bau. Ketiga, oi. Hadir pada akhir perkataan. Contohnya, Amboi. Mari kita teruskan dengan bunyi bahasa pinjaman. Proses peminjaman berlaku hasil interaksi dengan pelbagai bahasa lain, khususnya bahasa Inggeris. Bunyi bahasa yang dipinjam digunakan untuk menyesuaikan serta mengasimilasi pelbagai bentuk kata pinjaman sekaligus memperkaya hazanah perbendaharaan kata dalam bahasa Melayu. Di dalam kosana pinjaman, kita pecahkan kepada dua. Iaitu cara sebutannya dan juga di, berada di a, daerah artikulasi. Saya ambil satu contoh iaitu huruf Z. Huruf Z, cara sebutannya iaitu geseran dan berada di gigi gusi. Bagaimana sebutannya? Z. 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 Cuma kita dapat lihat uh, gigi gusi kita uh, akan bersentuhan dan melakukan satu geseran. Saya ambil satu contoh lagi iaitu huruf uh, huruf F. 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 F f berada di bibir gigi uh, dan juga cara sebutannya iaitu geseran. f f berada geser uh, berlaku geseran dan berada di bibir gigi. Jadual ini merupakan contoh-contoh uh, perkataan yang menggunakan konsonan pinjaman huruf f, v, C, z, z, s, k, g dan q. Saya ambil satu contoh iaitu huruf z. z. Di awal perkataan terdapat zaman, di tengah kata azam dan di akhir kata iaitu aziz uh, boleh melakukan di mana-mana kecuali huruf v huruf v tidak boleh berada di akhir kata, di akhir kata secara umumnya bunyi-bunyi pinjaman ini masih jelas digunakan dalam pertuturan namun bunyi seperti t z atau d s dan q kini digantikan dengan s s z atau d s y dan k yang mengikut sistem ejaan Rumi yang baru. Contohnya, uh, huruf se. Se ditukarkan kepada se. Contohnya, salasa ditukar di, ditukarkan kepada selasa yang menggunakan sistem ejaan Rumi yang baru. Selain itu, se ditukar kepada se. Iaitu syarat yang ditukar kepada s. Iaitu syarat. Terakhir, bagi pembentukan perkataan baru iaitu pembentukan kata daripada imbuhan bahasa asing. Penggunaan imbuhan bahasa asing uh, begitu popular di media masa, penulisan kreatif dan ia berkait dengan kegiatan hidup manusia. Dan uh, imbuhan bahasa asing ini dapat mengungkap satu makna ataupun perkara yang baru dalam bidang ilmu. Terdapat tiga bahasa yang dilakukan uh, dalam pembentukan kata daripada imbuhan bahasa asing iaitu bahasa Sanskrit, Arab Parsi dan Yunani, Latin dan Inggeris. Imbuhan daripada bahasa Sanskrit terdapat dua iaitu imbuhan awalan dan imbuhan akhiran. Imbuhan awalan terdapat contoh-contohnya iaitu maha, tata, pra, swa, eka, dwi. Saya ambil satu imbuhan yang untuk uh, dihuraikan. Contohnya maha. Maha merupakan uh, satu pelahiran bentuk kata adjektif dan kata nama serta membawa satu pengertian yang paling atau teragung. Uh, seterusnya, kita lihat imbuhan akhiran. Terdapat uh, di hujungnya iaitu wan, man, wati dan nita. Uh, saya ambil satu imbuhan akhiran untuk dihuraikan. Contohnya, hur, uh, imbuhan wati. Wati uh, mengkategorikan satu jantina namun penggunaannya uh, bukanlah tetap Bahkan amat tidak produktif seperti jelitawan uh, dan bukan merujuk kepada lelaki. Uh, contohnya, seniwati, angkasawati, bu, bidua, nina, biduanita, karyawanita dan sutranita. Imbuhan yang berasal daripada bahasa Sanskrit telah lama digunakan dalam bahasa Melayu. Imbuhan ini amat sebati dengan perkataan-perkataan dasar dalam bahasa Melayu. Imbuan awalan dan akhiran yang berada di Arab Parsi. Terdapat tiga. B, Iyah yang berada di akhir perkataan. Dan In, Ad dan Ah. Untuk imbuan B, awalan ini bererti tidak. Dan tidak digunakan dalam menerbitkan bentuk kata adjektif. Tetapi penggunaannya amatlah terbatas. Misalnya, Bilazim dan biadap. Kedua, Iyah. Ia digunakan dalam membentuk kata adjektif yang memberi makna sifat atau ciri yang terdapat dalam kata dasar. Contohnya, ilmiah, wataniah dan ketiga, in, at dan ah. Ketiga-tiga uh, imbuhan ini menunjukkan kata dan nama lelaki dan perempuan. Contohnya, hadirin dan hadiran, mukminin dan mu'minat dan koriah. Untuk imbuan Yunani Latin Inggeris, imbuan ini ialah pinjaman yang produktif akibat pengaruh zaman penjajahan dan ciri-ciri bahasa Eropah yang mendominasi teknologi dunia. Dalam bahasa Melayu, uh, imbuan ini tidak berfungsi sebagai satu imbuhan kecuali dalam beberapa bentuk tertentu sahaja iaitu di awalan dan akhiran. Contoh di awalan, terdapat hum, eh, imbuhan pro, anti, poli, auto, sub dan supra di akhir imbuhan akhiran iaitu isme, ik, si, al dan is uh, kedua-dua imbuhan ini merupakan sejarah daripada Yunani, Latin dan Inggeris awalan imbuhan pro contohnya pro-barat, pro-pekerjaan dan pro-aktif digunakan dalam menunjukkan tanda persetujuan dan memihak sesuatu pihak kedua, awalan anti antipekerjaan, anti-dadah dan antisosial. Kita tahu anti merupakan uh, satu tanda untuk melawan, membantah dengan sesuatu pihak. Ketiga, awalan poli. Contohnya, politeknik, polisebi dan poliklinik yang memberi mana yang banyak. Awalan auto, contohnya autograf, automatik. Memberi pengertian secara bersendirian. Kedua, awalan sub. Contohnya, subtopik, subkategori yang digunakan dalam memberi pengertian sebahagian ataupun keseluruhan. Awalan supra. Contohnya, supra segmental, supra nasional digunakan dalam memberi makna yang melebihi, mengatasi ataupun merentasi. Bagi imbuhan akhiran Yunani Latin Inggeris, bentuk-bentuk akhiran ini aa, belum diakui sebagai imbuhan dalam pembentukan kata bahasa Melayu. Sebahagian daripadanya hanya terdapat dalam perkataan yang dipinjam secara keseluruhan ke dalam bahasa Melayu. Uh, contoh, isme. Contoh perkataannya itu sosialisme, nasionalisme, idealisme dan kapitalisme. Kedua, ik. Contoh perkataannya itu fonemik, saintifik dan juga fonetik. Untuk imbuhan akhiran C, contoh kataan potensi, klarifikasi, sensasi dan revolusi. Untuk akhiran Al, contoh kataan klinikal, praktikal dan kritikal. Untuk Is, contoh kataan iaitu praktis, kritis dan juga majis. Setelah kita berbincang berkenaan pembentukan perkataan baru, kita masuk isu kesalahan kata dari sudut morfologi. Uh, dalam bidang morfologi terdapat tiga aspek utama yang perlu diperhatikan iaitu struktur kata, penggolongan kata dan bentuk kata. Oleh itu, analisis terhadap isu kesalahan kata dari sudut morfologi akan dilakukan berdasarkan pelbagai sumber iaitu media cetak dan juga media elektronik. Bagi media cetak, kita perlu tahu definisinya iaitu alat atau saluran komunikasi yang berupa bahan cetakan atau terbitan menurut Kabus Dewan edisi keempat 2005. Contoh-contoh media cetak, majalah, rencana dan surat khabar yang boleh kita dapatkan di mana-mana saja. Setelah saya membuat satu penyelidikan sedikit, uh, saya dapat mengumpul kesalahan-kesalahan terdapat di media cetak. Contoh pertama di surat khabar ini. Uh, hujan dan angin itu menyebabkan beberapa buah pokok tubang di tepi sebatang jalan raya di Mekah Buah pokok sudah menunjukkan kesalahan dalam penjodoh bilangan Yang sebetulnya iaitu batang pokok Kedua kita lihat di sebelah kanan uh, Iaitu di akhbar ataupun di rencana Saya tidak silap uh, Tawaran menawan menanti anda di tahun baru Cina. Di tidak boleh digunakan dalam konteks tersebut Kerana di digunakan untuk menunjukkan tempat Dan tidak digunakan di hadapan kata nama yang sebetulnya kita boleh lakukan iaitu ketawaran menawar menanti anda pada Tahun Baru Cina kerana pada digunakan untuk menunjukkan keterangan waktu, masa atau zaman. Kita lihat di sini Tahun Baru Cina merupakan satu masa atau ataupun waktu yang dilakukan dalam konteks tersebut. Dan sebetulnya kita, kita perlu masukkan perkataan pada kedua saluran daripada media elektronik. Definisinya iaitu alat atau saluran komunikasi yang menggunakan alat-alat uh, elektronik moden. Contoh, radio, televisyen, televisyen bed. Yang saya sedang membuat rakaman ini, saya menggunakan tablet saya untuk buat rakaman bagi penghasilan produk saya. Ini merupakan contoh kesalahan yang terdapat dalam hasil takatlah yang saya dapati. Contoh perbualan yang dilakukan iaitu Alia Awak nak beli tak makanan kat kafe? Saya nak beli tapi lambat sikit saya beli. Kesalahan yang kita dapat lihat di dalam penggunaan perbualan ini iaitu uh, kataan kat. Kat tidak boleh digunakan dalam uh, stru, apa? konteks ini kerana penggunaan kata kat membawa perkataan dekat sebenarnya yang telah dipindahkan. Kata dekat merupakan golongan kata adjektif jarak dan secara langsung berlakunya kesalahan kata tunggal. Namun, penggunaan kata sendi yang sebetulnya yang kita perlu kita perlu gunakan adalah lebih sesuai digunakan kerana penggunaannya tersebut merujuk aa, kepada tempat dan ruang konkrit. Dan perkara-perkara ini berlaku kerana pencampuran kod. Pencampuran kod iaitu pencampuran bahasa Melayu dan Inggeris dan bahasa Selangor yang kita dapat lihat di dalam aa, perbualan ini. Kedua, isu bahasa rojak atau Pasar terdapat 3 uh, hasil takat layak telah saya dapat uh, oleh kawan-kawan saya sendiri. Contoh pertama iaitu dan nyala. Dan nyala merupakan uh, kesalahan iaitu menggabungkan dua uh, perkataan bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Kata bahasa Melayu, Inggeris iaitu dan dan nyala uh, dalam satu konteks uh, satu konteks ayat. Kedua, Mat Arif letak kat kat house ke? dekat haus merupakan bahasa inggris dan ketiga Sahur guys ini merupakan rojak ataupun bahasa pasar yang berlaku dalam kalangan kita contoh dalam gambar-gambar tersebut menunjukkan penggunaan bahasa rojak dalam media sosial iaitu pencampuran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris penggunaan bahasa Melayu yang betul adalah tidak mencampurkan bahasa Melayu dengan bahasa lain dan terakhir sekali hak asasi menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pendidikan. Terdapat cabaran-cabaran yang berlaku dalam bahasa Melayu iaitu dialek dan pencampuran kod. Dialek. Kita sering mendengar perkataan dialek ini. Apa itu dialek? Dialek ialah variasi bahasa yang berbeza daripada bahasa standard dari segi tata bahasa, fonologi dan leksika. Ia sering dikaitkan dengan daerah-daerah tertentu dan digunakan dalam komunikasi lisan tanpa bentuk lisan rasmi. Dialek ini wujud akibat daripada pemisahan geografi seperti hutan, gunung dan lautan yang menyebabkan kumpulan penutur berkembang dengan cara sebutan penggunaan dan penggunaan bahasa yang unik. Uh, di Malaysia terdapat pelbagai dialek di negara kita eh, seperti dialek Kedah, Perlis, Pulau Pinang, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Sabah dan Sarawak. Kesemua uh, daerah-daerah ataupun negeri-negeri ini terdapat uh, dialek-dialek mereka yang tersendiri. Ini merupakan contoh dialek yang sering kita dengar. Contohnya dialek Perlis, Kedah dan Pulau Pinang. Dialek Perlis, Kedah dan Pulau Pinang ini merupakan dialek utara yang digabungkan dan uh, melaku hampir sama sahaja. Contohnya, jangan dok buat lagu tu, tak elok. Maksud daripada ayat itu iaitu jangan buat begitu, tidak baik. Kedua, Sekejap kita pakat mai rumah Pak Long lah. Uh, yang maksudnya nanti kita sama-sama datang ke rumah Pak Long ya. Dan kedua, dialek Kelantan. Dialek Kelantan ini agak sukar untuk difahami. Tapi apabila kita belajar dengan mendalaminya, kita boleh bertuturnya. Contoh, jangan dok kecek banyak buat kerja tu dulu. Maksudnya, jangan bercakap banyak. Buat kerja itu dahulu. Ambo tak serik lagi pergi sana. Uh, maksudnya, saya tidak mahu pergi ke sana. Uh, agak sukar untuk difahami Tetapi bila kita uh, campur dengan kumpulan-kumpulan mereka Kita boleh belajar tentang dialek mereka Pencampuran kod Apa itu pencampuran kod? Uh, pencampuran kod merupakan pertukaran bahasa Daripada satu bahasa ke satu bahasa yang lain Dalam bentuk lisan ataupun penulisan Dalam istilah biasa yang sering kita dengar Iaitu sebagai bahasa rojak yang lebih kita mudah faham Kenapa berlakunya pencampuran kod? kerana daripada pengaruh bahasa Inggeris. Banyak ucapan rasmi di Malaysia menggunakan bahasa Inggeris yang menunjukkan bahawa campur kod adalah fenomena biasa bagi penutur dua bahasa yang lebih atau lebih. Contoh pencampuran kod yang sering kita dengar dalam masyarakat kita sekeliling. Contoh pertama dalam isu bahasa dalam media. Boleh tolong cek dokumen tu sebelum kita submit. Kita dapat lihat, terdapat pencampuran antara bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Uh, check document. Maksudnya, ser semak dokumen. Submit iaitu serahkan. Kedua, kita dapat lihat memang betul lah, antara bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Kita sering uh, gabungkan contoh ayat iaitu Actually, I berasal dari KL. I boleh stay sini tahun lepas. You pula dari mana? Sebenarnya, ayat yang betul yang kita perlu uh, tuturkan iaitu Sebenarnya, saya berasal dari KL. Saya mula tinggal di sini tahun lepas. Awak pula dari mana? Itulah uh, ayat yang betul yang perlu kita uh, sebut dan kita tuturkan dalam uh, sarang kita secara inti berkenaan topik-topik uh, yang telah saya kupaskan sebentar tadi berkenaan pembentukan perkataan baru dan juga isu kesalahan kata dari sudut morfologi kita dapat membuka ruang bidang kita iaitu kita sebagai pengguna bahasa Melayu iaitu penutur bahasa jati uh, kita bertanggungjawab menggunakan bahasa Melayu kerana ia merupakan bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara kita seperti yang termaktuk dalam atta bahasa dalam perlembagaan. Bahasa Melayu memiliki sejarah panjang termasuk bukti prasasti pada batu bersurat contohnya di Terengganu. Jika penggunaan bahasa, jika pengguna bahasa tidak menggunakannya dalam perbualan harian, bahasa ini berisiko akan lenyap seperti beberapa bahasa lain di dunia. Oleh itu Penting kita kita sendiri sebagai individu mempelajari dan menggunakan tata bahasa yang betul terutamanya dalam situasi situasi rasmi. Kalau bukan kita, siapa lagi untuk mematabatkan bahasa Melayu kita sendiri? Itu sahaja daripada saya. Jika berlaku kesilapan kata dan juga kekurangan dalam, dalam uh, perbentangan saya kali ini, saya memohon maaf dan yang buruk datang daripada saya, yang baik datang daripada Allah SWT. Itu sahaja untuk saya. Sekian, terima kasih.